Apa ni? Apple. Okay. Good. Orange. Betul, rambutan. Go. Betul lah. Kiwi. Ya, betul, rambutan. Banana. One, two, three. Bed. Aku buat apa ni tu? Mister, papa paya. Hah? Paya. Hmm? Papa paya. Kan? No. Bed. Mister. Bani orang nak berdoa dulu. Mister. One. Mister. Two. Papaya. Good. Mister, now you money. Strawberry. Anggur. No. One, two, three, ten. One, two, three. One, two, three. No. One, two, three. Stand. No. One.